boleh mal. Hmm, boleh. Ya noh. Ni ayak tak iman kok mal payak ah. Ha, ni kan. Tok tok tang ni lah. Tok ni lah, payak tok ni. Ha dah tu. Ha. Payak noh. Sebab tak orang apa. Oh, tapi dia nak tolak atas tu. Ha, tak iman payak ni. Ha. Nak kuat tanah ayak mai lah. Ha, oh tu ayak sana mai lah. Hmm. Kalau sana ada ikut parit. Oh, tak ada dalam sangat mai. Perlu eh? Tak ada dalam sangat. Tu ayak sana mai, takut dia pi sana boleh. Yo. Dia macam ayak dekat parit tu. Dia main. Betulnya, yang betulnya boleh dah lorong ni mai. Perlu eh? Sana yang pasal dalam. Tu dalam, tu dalam. Sana dalam, betul-betul. Tolong ni boleh lah, mai. Pasal tanya buat air, pasal. Betul juga sebab apa ayak dia nak duduk pelan, mai. Haa, dia masuk, oh. Tu. Tengok dia pergi sana boleh. Pergi sana. Pasal tanya boleh lah, mai. Mai tak korek pun sana, kan? Mai tak korek. Haa, korek sana. Pasal, lemai aku ni pula. Masuk, oh. Mai korek, mai tengah. Haa, haa. Dia main pula. Dia masuk lah, tanah tertinggi. Dia bawah tanah. Tak penuh. Pergi lah. Takut dia bawa main lumpur lah atas. Lumpur atas. Sana bila kena. Oh, kena kena. Tak ada okey lah. Dengan dalam sangat lah, tak ada tu dah. Oh, tak ada lah. Mau kiki ke atas. Boleh, tak pakak lah. Nak ngelak kereta. Tak pakak. Buang main.
Tadi tadi memang agak tinggi sikit. Betul kan? Ha, tadi bagi tinggi naik sikit kan. Ha. Naik ni kata dah. Tapi dia rendah. Hmm. Ayak lembak tu memang tak buka dah. Kalau sini. Demai bila buka tanah kut. Ha, sini dekat. Buka dekat. Dekat baik ah. Tak kata apa. Oh, tak ada sikit dalam nak tu. Oh, mak mak belanak belanak belanak. Ha, nak bawa ah tanah. Ni tanah ni belanak. Kalau sini tiga inci, kanan tinggal dua. Dia dalam. Bila ayam tu bawa masuk main? Dia masuk main. Nanti dia main tak pukul. Kalau lepas. Ni pun dia main. Dia nak kan? Dia nak dia main. Kulau koyak. Tak boleh kita korek lubang, buat bim, buat bim baru untuk kita lepok tu. Lepas tu kan dia boleh penahan tengok kan. Penahan bim ni. Penahan tepi pun nak dia tinggi tak tinggi lah. Ni tak udang ke lima. Tak apa. Dia kering lah. Kain ni kering lah daripada kemarin tu. Rasa kain sikit. Dia tak jalan. Tak lagi mak korek lagi. Dia pergi sikit. Dia keluar sikit. Dia dah lalu ni lumpuk. Dia dah kentang. Dia dah kentang. Dia dah kentang. Dia lumpuk atas. Tak boleh mak senang korek lagi. Kita nak tamu ni. Tanah sambut lah. Haa, nampak sambut. Kena-kena. Dia memang saya dah parik. Haa. Sebab kamu dulu. Kamu dulu lah. Parik dia dulu kan? Haa? Ni dua ni. Dua? Ni tanah parik kan? Oh, tanah parik. Haa, tu. Dia kecil. Oh, kecil tu. Haa. Haa, kecil. Oh, maknanya parik ni dalam kawasan tak? Haa. Bukan. Bukan. Bukan.
Lepas tu dia kata nak buat lah. Belah tu dia kena pegang, kena buat lah. Tu lah kat sana. Lepas tu dia.